大家晚上好，我是秋怡，也是今晚的司仪。首先呢，欢迎大家来到今晚的这个第三届由龙雪华堂主办的公民社会奖。那么龙雪华堂啊所筹设的这个公民社会奖呢，乃是秉持着继往开来的精神，发扬公民自主的传统，希望以借此呢鼓励社会团体以及个人推动社会进步，共同打造公民社会。那么也可以说，我们这个公民社会奖来到今天的第三届，一向来都是我们这个民主，就所谓的公民团体的一大民主盛事。Ladies and gentlemen, the promotion and strengthening of the freedom and democracy depend on the growth of our civil society. The purpose of this Silver Society Award is to acknowledge individuals and organizations on their contributions to civil society and to open up the democratic space and at the same time encourage such participation by more individuals and organizations.Ladies and gentlemen, this award also serves as an evaluation to the civil society organizations and even to the overall performance of civil society. Besides, we should also recognize the importance of civil society as a third sector and NGOs are moving our society to be more progressive. We hope that this will encourage the communal organizations to be more outspoken and be more proactive in the public affairs. Ladies and gentlemen, there is a saying goes, silence never won rights. They are not handed down from above, but they are forced by the pressure from below. 各位，沉默呢，不会让我们得到更多权利。但是呢，它也不会从天上降临，而我们所谓的自主权，我们的权利呢，都是来自人民的压力。那么今天呢，我们的这个龙雪华堂所筹设的这个公民社会奖，它的宗旨包括表扬团体及个人对公民社会的贡献，鼓励团体及个人参与推动社会改革，捍卫公民权益，开拓自由民主空间，以壮大公民社会力量。并且我们也要提倡多元文化、多元族群主义，鼓励社会推动族群间的交流与互动。那么今天呢，事不宜迟呢，首先我们先邀请我们的第三届公民社会奖筹委会主席谢春荣先生致辞。We will now call upon Mr. Xiao Chunmei, the chairman of the Third Civil Society Award Organizing Committee, to deliver his welcome speech. Welcome.在过去两年，我们认为比较在社会，在这个公民社会里面扮演着有意义的重大的角色的这些个人和这个 NGO 和这个非政府组织。Tuan-tuan dan puan-puan, malam ini adalah kali yang ketiga bagi dewan ini memberikan anugerah masyarakat sivil, yaitu Civil Society Award.Dan anugerah ini diberikan atas nama Civil Society. Adalah kerana sejak tahun 90-an,
adalah cita-cita tinggi Dewan ini untuk membentukkan satu civil society yang sangat kuat dan besar. Dan walaupun cita-cita ini sampai sekarang masih belum kita wujud, tetapi agak mencari baik dan suka berkembang. 各位来宾今天晚上的这个公民社会奖，之所以会命名为这个公民社会奖，是因为在自从这个90年代以来，我们龙雪华堂就有一个很大的这个理想，这个理想就是想要在马来西亚这个国家建立一个比较强大的一个公民社会。那么在只要大家还有记忆的话，这个公民社会的这个概念是当年有一华研，就是我们的这个邻居华研搞了一场这个公民社会奖的研讨会。那我在这个研讨会上第一次向华人社会提出了公民社会的这个概念。那么公民社会是怎样的一个概念呢？Tuan Tuan dan Puan Puan, menurut ahli-ahli falsafah barat, masyarakat civil, iaitu civil society, merupakan satu domain atau satu wilayah atau satu kawasan di antara state dengan keluarga. State dengan keluarga di antara ini adalah satu wilayah atau kawasan. Dan wilayah itu adalah satu otonomi yang terdiri daripada NGO, organisasi-organisasi yang sukarela atau bukan kerajaan. Dan mereka yang paling penting, ciri-ciri civil society ini adalah sangat independen, terutama independen daripada state. Nah, boleh dikatakan bahawa civil society ini jika menjadi besar, kerajaan akan menjadi relatif kecil. Sebaliknya, jika kerajaannya menjadi besar, civil society akan menjadi relatif kecil. Nah, ini merupakan satu hubungan di antara civil society dengan state. Nah, fungsi yang utama bagi sebuah civil society ya kita sekarang telah berusaha untuk mewujudkan satu civil society yang kuat dan besar. Nah, fungsinya apa? Fungsi utamanya adalah untuk check and balance. Check and balance perbuatan-perbuatan, tingkah laku atau polisi-polisi kerajaan, supaya hak-hak individu dalam society atau dalam negara kita ini terjamin. 各位来宾，什么叫做公民社会？公民社会其实就是一个简单的讲，公民社会是一个地带，是一个国家机关和个人家庭之间的那个地带。那么这个地带的组成是由这些非政府组织、志愿团体，还有一些其他的，可能今天还包括 NGI 这样的一个成分组成的一个领域。那么这个领域是独立于这个国家，独立于国家机关的。那么可以这么讲，当一个公民社会很强大的时候，政府就相对的小；当一个政府很强大的时候，公民社会就相对的弱。所以这个是一个，这个当然不是一个公民社会跟国家机关的一个关系。那么它的主要的一个作用，公民社会，我们要一个强大的公民社会的作用，就是要能够制衡政府机关的一些行为和一些决策，以便能使到我们个人的这个权利，就是人权在这个社会里面有更好的一个保障。Thank you.